أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat kita bertemu pada pagi ini untuk kita kembali menyambung majlis pembacaan dan penjelasan hadis-hadis Nabi SAW daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai Arba'in An-Nawawiyah, ta'lif Al-Imam Al-Muhaddith Al-Faqih Yahya bin Sharaf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Al-Syafi'i, atau yang lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, seorang ulama besar di sisi mazhab Syafi'i, juga di sisi ulama-ulama keseluruhannya, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah, dalam usianya relatif muda sekitar 45 tahun. InsyaAllah pagi ini kita akan memasuki hadis yang seterusnya, iaitu hadis yang ke-37. Al-Haditsus Sabi'u wa Thalathun. Hadis yang ke-37 adalah hadis yang menjelaskan salah satu daripada prinsip penting yang berkaitan dengan anugerah Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya akibat niat dan juga perbuatannya diganjari pahala. Dan hadis ini merupakan salah satu hadis yang memberikan motivasi dan dorongan yang berterusan, ya, agar setiap kita sebagai hamba Allah SWT, ya, gemar dan bersungguh-sungguh untuk melakukan apa saja kebaikan yang telah ditetapkan oleh syariat. Dan sebelum kita berbuat, maka semuanya datang daripada niat. Dan niat adalah tema utama daripada hadis ini, dan diberikan contoh. Dan sesungguhnya hadis yang ke-37 ini sangat berkait erat dengan hadis yang pertama. Ya, cuma di sini hadis ini menjelaskan secara terperinci, ya, penjelasan tambahan terhadap hadis yang pertama yang telah kita ambil faedah, iaitu innamal a'malu bin niat. Ya, hadis ini diperincikan, ya, dengan hadis yang ke-37. Baik, kita langsung saja baca hadis ini, kemudian kita terjemahkan dan kita ambil faedah-faedah penting daripada hadis yang ke-37. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala qala
innallaha katabal hasanati was sayyi'at thumma bayyana dhalik faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu azza wa jal indahu ashra hasanatin ila sab'imi'ati di'fin ila ad'afin kathirah wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahidah. Rawahul Bukhari wa Muslim fi sahihaihima bihadhihi al-huruf. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai keduanya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hadis yang beliau riwayatkan dari Rabbnya. Jadi hadis ini adalah hadis qudsi, hadis yang kedua. Ya. Sebelum ini hadis qudsi yang berkaitan dengan menjelaskan tentang 10 ya perintah Allah. Yaitu yang pertama, larangan melakukan kezaliman. Baik. Sesungguhnya Allah menulis kebaikan-kebaikan dan kesalahan-kesalahan, kemudian menjelaskannya. Ya. Jadi Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala menulis kebaikan-kebaikan. Ya, Allah mencatat segala kebaikan dan segala kejahatan. Ya, kemudian Allah menjelaskan perkara tersebut. Barang siapa yang berniat berbuat kebaikan, namun dia tidak yang mengerjakannya, Allah Ta'ala menuliskan baginya sebagai kebaikan yang sempurna di sisinya, kamilah. Dia niat, ya, dia berniat, ya, tapi dia tak berbuat, namun tetap ditulis pahala bagi niatnya tersebut secara sempurna. Itu yang pertama. Ya, jika dia berniat berbuat kebaikan kemudian mengerjakannya pula, maka Allah Azza wa Jalla menulisnya di sisinya sampai 10 kebaikan, sehingga 700 kali lipat, kali ganda, sehingga berkali-kali ganda banyaknya. Jadi dua keadaan yang berkaitan dengan niat. Satu, dia berniat kemudian dia tidak berbuat, dicatat ya baginya kebaikan. Jika dia berniat dan dia berbuat, maka dicatat kebaikan daripada 10 kebaikan sampai 700 kali kebaikan. Ya, tak sehingga berkali-kali banyaknya. Itu yang kes yang pertama berkaitan dengan niat dan perbuatan. Yang kedua, barang siapa berniat berbuat kesalahan, ya, barang siapa yang berniat untuk berbuat kejahatan, namun tidak mengerjakannya, Allah menulisnya di sisinya sebagai kebaikan yang sempurna. Ni. Ya. Kalau dia niat nak buat jahat kemudian dia tak buat, maka Allah tulis satu kebaikan baginya dengan sempurna. Ya. Barang siapa berniat berbuat kejahatan kemudian mengerjakannya, Allah menuliskannya sebagai satu kesalahan, satu kejahatan. Jadi satu di balas satu. Baik. Berbeza dengan niat kebaikan dan berbuat tadi. Akan datang penjelasannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih keduanya. Jadi hadis ini adalah muttafaqun alaih, disepakati oleh kedua imam, yaitu Imam Bukhari dalam sahihnya nombor 6491 hadis ini, dan di dalam sahih Muslim hadis nombor 131. Baik. Hadis ini merupakan hadis yang sangat agung yang berkaitan dengan niat dan kaitannya dengan berbuat kebaikan atau kejahatan. Dan hadis ini menunjukkan betapa luasnya rahmat Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya dari sudut mencatat perbuatan berdasarkan niat dan perbuatan. Dan hadis ini juga merupakan galakan agar kita bersegera merebut peluang untuk berbuat kebaikan, dimulai daripada niat, iaitu intention. Baik. Hadis ini diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sebagaimana kita ketahui, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma adalah sepupu Nabi SAW dan salah seorang sahabat Nabi SAW yang didoakan oleh Nabi SAW akhirnya
beliau radhiyallahu anhu menjadi salah seorang ulama yang dirujuk. Ya, seorang yang dipanggil lautan ilmu, pakar tafsir. Ya, dan juga menyampaikan banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang besar sekali faedahnya. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau masih remaja. Tapi kemudian harinya menjadi orang besar dari sudut ilmu. Kenapa? Kerana kesungguhan dan rajin dia dalam menuntut ilmu. Itulah faedah yang didapati dengan usaha seseorang, dia akan meraih usahanya. Baik. Faedah daripada hadis ini yang pertamanya adalah menjelaskan tentang kebaikan dan kejahatan. Ya, amal soleh dan amal toleh. Hadis ini juga memberikan satu kaedah yang sangat agung, pembalasan daripada Allah Ta'ala terhadap pelaku kebaikan dan kejahatan. Ya, balasan Allah. Setiap perbuatan akan dibalas. Ya, jadi di dalam Islam Allah Ta'ala menjelaskan pembalasan bukan hanya berdasarkan perbuatan yang dizohirkan, tetapi juga berdasarkan perbuatan yang tidak dizohirkan, yaitu perbuatan hati. Ya, dan di antara perbuatan hati dan perbuatan zohir, maka yang mendorong yang paling utama kekuatannya, kelebihannya adalah datang daripada perbuatan hati. Kerana hati adalah motor, dynamo dia untuk menggerakkan, dan dari situlah datang niat sama ada ya baik atau tidak baik. Ya. Jadi apa makna kebaikan? Kita telah jelaskan sebelum ini. Kebaikan itu adalah albir, al-khair, atau juga perkara yang ma'ruf. Ya, perkara yang ma'ruf. Dan ini telah kita jelaskan ketika menjelaskan, yaitu pada hadis yang ke-34, yaitu albir, al-khair, al-ma'ruf semua sinonim, yaitu satu hal yang dianggap baik oleh syariat diperintahkan untuk dilakukan dan syariat memuji serta memuji pelakunya. Itulah dia niat baik dan berbuat baik. Manakala kejahatan adalah perkara yang mungkar. Ya, perkara mungkar adalah segala sesuatu yang dilarang oleh syariat, ya, atau menyalahi hal-hal yang merosak dunia dan akhiratnya. Baik. Jadi Nabi SAW menjelaskan bahawa Allah Ta'ala dalam hadis kursi ini menyebutkan sesungguhnya innallaha katabal hasanati was sayyiat summa bayyana dzalik. Sesungguhnya Allah menulis kebaikan-kebaikan dan kesalahan-kesalahan kemudian menjelaskannya. Jadi di sini ada satu faedah penting. Setiap ya, niat dan perbuatan akan dicatat dan memiliki nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran di beberapa ayat. Contoh dalam surah Az-Zukhruf, surah yang ke-43 ayat 80. Yaitu am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rasuluna ladaihim yaktubun. Ataukah mereka mengira bahawa kami tidak mendengar rahsia dan bisikan-bisikan mereka? Sebenarnya kami mendengar dan utusan-utusan kami, yakni malaikat, selalu mencatat di sisi mereka. Jadi wajib kita beriman bahawa ya, Allah Ta'ala mencatat seluruh amal ibadah kita, bermula daripada niat dan dibuktikan dengan perbuatan. Bagaimana catatan itu dibuat? Allah mengutuskan dua malaikat, yaitu malaikat kiramul katibin, para malaikat yang mencatat. Ya, diposisikan ya kepada kita dua malaikat, kiri dan kanan, yang akan mencatat selagi kita hidup. Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang lain, hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun fa ammal ladzina amanu wa amilus solihat fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih dzalika huwal fawzul mubin. Allah Ta'ala berfirman, inilah kitab, yakni catatan kami yang menuturkan kepadamu dengan sebenar-benarnya. Sesungguhnya kami telah menyuruh mencatat apa yang telah kamu kerjakan. Maka adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan, maka Rabb memasukkan mereka ke dalam rahmatnya, yakni syurga. Demikian itulah kemenangan yang nyata. Jadi ingat, apa saja niat dan apa saja perbuatan kita akan dicatat. Baik dicatat, buruk dicatat. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ya.
Jadi tidak ada sesuatu kata yang diucapkannya melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang selalu siap mencatat. Jadi ini adalah prinsip penting. Ya, Allah mengingatkan kita bahawa ya, Allah persiapkan untuk kita dua malaikat. Dua malaikat yang sentiasa mencatat, ya, tanpa gagal. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Dan sesungguhnya bagi kamu ada malaikat-malaikat yang mengawasi pekerjaanmu, yang mulia di sisi Allah dan yang mencatat amal perbuatanmu. Mereka mengetahui apa yang kamu kerjakan. Mencatat amal hati dan amal perbuatan. Baik, itu faedah yang penting daripada ya, perkataan Nabi SAW, Inna allaha katabal hasanati was sayyiat. Ya, malaikat kiramul katibin catat perkara yang baik dan perkara yang buruk, dosa dan pahala. Summa bayyana dzalik. Ya, kemudian nanti Allah akan menjelaskannya. Di mana? Nanti di negeri akhirat akan dibentangkan seluruh catatan itu tanpa satu pun yang tertinggal. Baik. Kemudian faedah yang seterusnya adalah penjelasan terhadap catatan itu. Terhadap apa yang dicatat, yaitu sabda Nabi SAW, "Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Wa in hamma biha fa'amilaha, katabahallahu azza wa jal indahu ashra hasanatin ila sab'imi'ati di'fin ila ad'afin kathirah." Barang siapa yang berniat ya berbuat kebaikan namun tidak mengerjakannya, dia berniat tapi dia tak berbuat, ya, Allah menuliskan baginya sebagai kebaikan yang sempurna di sisinya. Jika dia pula berniat berbuat kebaikan kemudian dia berbuat, dia bercakap dan dia berbuat, Allah Azza wa Jal menulisnya di sisinya sebagai 10 kebaikan hingga 700 kali lipat, sehingga berkali-kali lipat. Jadi faedah daripada ya kenyataan ini daripada Nabi SAW adalah tentang betapa luasnya rahmat Allah Ta'ala dari dua jurusan terhadap seorang hamba yang bermula dengan niat. Yang betapa menunjukkan pentingnya niat. Jadi jangan sekali-kali remehkan tentang niat. Niat apa ni? Niat berbuat kebaikan. Ya. Dan di sini disebut amalan itu terbagi kepada dua, yaitu amalan hati, ya, dan amalan anggota tubuh badan. Amalan hati adalah niat dan tujuan, our intention dalam ni, ya, niat. Tapi belum lagi nampak dalam bentuk pemaparan pelaksanaan. Yang kedua, amalan anggota badan, iaitu perbuatan zahir yang nampak. Ya. Jadi apabila seseorang berniat nak berbuat kebaikan tapi dia tidak berbuat, maka tetap Allah bagi pahala di atas niat baiknya itu. Ya. Itu menunjukkan betapa luasnya jalan untuk kita meraih pahala daripada Allah. Jadi satu perkara yang sungguh ya tak patut berlaku jika seseorang ketika mana dia berdiri di hadapan Allah Ta'ala, dia mendapat azab di negeri akhirat, iaitu dihumbankan ke dalam neraka. Kerana apa? Peluang untuk dia dapat dosa lebih kecil, untuk dapat ya dosa lebih kecil daripada peluang untuk mendapat pahala. Kerana apa? Niat untuk berbuat baik saja sudah diberikan pahala, apatah lagi apabila dia berniat untuk berbuat dan melaksanakannya. Apatah lagi dia buktikan dengan perbuatan. Dan bila dia berbuat berdasarkan niat, Allah Ta'ala bukan hanya sekadar membalas sama, satu diberikan satu, tidak. Bila dia berbuat, maka Allah Ta'ala memberikan pahalanya paling rendah, pahala daripada 10. Ya, 10 kebaikan sehingga 700 kali kebaikan. Bahkan dilebihkan lagi daripada itu. Ya, untuk sesetengah amal. Ya, ada amal-amalan yang dibuat bahkan tak terhitung pahala yang Allah berikan. Apa amal contohnya? Amalan puasa. Ya, amalan puasa Allah menyatakan dialah yang akan membalasnya. Ya, berlipat-lipat kali ganda. Ya, sebagaimana dalam hadis disebutkan, kullu amal ibni Adam yudha'af. Setiap perbuatan amalan anak Adam ni dilipat gandakan. Ya, dilipat gandakan. Al-hasanatu ashru amthaliha ila sab'i mi'ati di'. Ya, di'. Satu kebaikan
dengan 10 kebaikan yang sama hingga 700 kali kebaikan. 7 kali ganda. Qala Allah Azza wa Jal, illa as-saum, kecuali solat, kecuali puasa. Dia kata Allah Subhanahu wa taala, fa innahu li wa ana ajri bih. Ya, Allah Taala berfirman, kecuali puasa, kerana dia adalah milikku dan aku yang akan membalasnya. Yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Ya. Ia, yakni orang yang berpuasa itu meninggalkan syahwat dan makanannya kerana Allah. Jadi menunjukkan keutamaan puasa, pahalanya ya tidak diketahui berapa banyak yang Allah akan ganjari. Maknanya besarnya amalan puasa. Kerana amalan puasa melibatkan kejujuran. Amalan lain kalau berbuat orang tahu, tapi puasa orang tidak tahu. Contohnya pada hari Khamis ni ada orang berpuasa sunat. Dia biasa saja di tengah lapangan kehidupan. Ya. Tapi rupanya dia berpuasa pada hari tersebut. Nampak? Ketika orang sibuk dengan makan minum yang dibenarkan, Masya Allah, dia berpuasa pada hari itu. Maka istimewa dia. Ya, kerana dapat melakukan sesuatu perkara yang dugaannya banyak sekali. Ketika mana orang makan minum, dia dapat menahan dirinya. Masya Allah, ini sungguh ya satu amalan yang sangat agung. Baik, kembali. Jadi ya, dilipat kali ganda kan. Ya. Namun demikian, ya, ada waktu-waktunya pahala-pahala itu akan berbeza-beza. Begitu juga dosa. Ya, dosa dan pahala ini berkaitan dengan amal, dan dia juga berkaitan dengan waktu, tempat dan keadaan dilakukan perkara tersebut. Ya. Ada ketikanya pahala itu akan meningkat berlipat kali ganda ya dengan sesuai keadaan yang dia buat. Tempat. Contoh tempat. Ya. Contoh tempat, berniat dan berbuat di tempat kita contohnya tak sama dengan niat dan berbuat di tanah haram. Ganjarannya berbeza. Ya. Jadi kalau di tanah haram, apabila seseorang melakukan kejahatan, pelanggaran, maka dosanya lebih besar. Ya, kerana apa? Di tempat yang diharamkan untuk berbuat pelanggaran-pelanggaran. Ya, sebab itu, ya ramai sahabat-sahabat Nabi SAW yang menghindari diri mereka dari tinggal di tanah haram Mekah, kerana khawatir berbuat dosa di dalamnya. Ya, seperti mana Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Amru, ya, dan Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Ya, mereka keluar daripada situ khawatir nanti melakukan pelanggaran. Tu. Ya. Jadi itu tanah haram yang besar. Ya, pembalasannya jika melakukan kemaksiatan. Begitu juga dalam bulan Ramadan, bulan yang terbaik. Bulan yang terbaik, hari yang terbaik. Ya, untuk kita melakukan amal-amal terbaik, tetapi tiba-tiba berpaling melakukan kemaksiatan. Padahal dia bulan yang sangat mulia. Ya, maka balasannya juga adalah lebih keras daripada selain daripada. Begitu juga bulan-bulan haram. Ya, jangan dilarang berbuat kezaliman pada bulan-bulan haram. Dosanya lebih besar daripada bulan-bulan yang lain. Ya. Ini contoh. Ya, Allah larang berbuat pelanggaran-pelanggaran pada bulan-bulan haram. Ya. Baik, begitu juga orang yang berbuat maksiat di dalam masjid tak sama dengan orang yang berbuat maksiat di luar daripada masjid. Sebab masjid adalah rumah Allah. Ya. Menunjukkan betapa beraninya orang itu berbuat maksiat di dalam rumah Allah yang diingatkan nama Allah. Itu contoh-contoh. Ya, jadi berhati-hati ketika melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi niat berbuat baik sangat penting. Ya, kerana apa? Kerana tetap Allah beri pahala. Menunjukkan betapa Allah sangat menggalakkan kita, memberikan peluang untuk berbuat baik. Ya. Kemudian, ya, bahagian yang kedua. Ya, bahagian yang kedua pula Nabi SAW menjelaskan tentang hal yang berkaitan dengan niat berbuat jahat. Wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha. Ya. Barang siapa yang berniat untuk berbuat kejahatan namun tidak mengerjakannya, Allah menulisnya. Ya, Allah menulisnya di sisinya sebagai ya kebaikan yang sempurna. Maknanya apa? Dia berniat buat jahat, dia tak berbuat, maka tak dicatat dosa baginya. Tak ada catatan. Berbeza dengan berbuat baik tadi, niat berbuat baik. Dia niat berbuat baik tapi tak buat, Allah catat pahala. Nampak tak? Tu. Selagi
dia belum zahirkan kejahatan dia. Ya, sebab itu Nabi SAW sambung lagi penjelasan. Ya. Ya. Jadi wa in hamma biha fa'amilaha. Ya. Ini. Wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilah. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahidah. Ya. Jadi, dan barang siapa yang berniat berbuat kejahatan kemudian mengerjakannya, Allah menuliskannya sebagai satu kejahatan. Satu saja Allah balas. Jauh berganda dengan bagi orang-orang yang niat berbuat baik dan kemudian dia berbuat baik. Jadi hendaklah kita memastikan, ya, dalam kehidupan jangan sekali-kali memiliki niat untuk berbuat jahat. Apatah lagi menterjemahkan niat jahat itu dalam perbuatan. Kerana musibah. Walaupun kejahatan itu dicatat sebagai satu kejahatan, namun dia membawa musibah. Ya, kerana dosa dia mematikan hati. Ya, jadi ya, jangan sekali-kali kita terjatuh di dalam melakukan kemaksiatan. Kerana kita tahu kemaksiatan itu walaupun dia dicatat dengan satu pembalasan, tapi dia mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala yang bersangatan. Ya, sebab itulah kita dituntut untuk memperbanyakkan melakukan amal-amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Daripada penjelasan ini tentang dua keadaan bagi seorang hamba, maka di sini terdapat faedah yang sangat agung, iaitu hendaklah kita berusaha untuk memiliki niat berbuat kebaikan. Dan tidak sekali-kali ia berhasrat berniat untuk melakukan kejahatan. Dan yang lebih utama daripada itu, jangan sekali-kali diterjemahkan niat kejahatan itu dalam bentuk perbuatan. Sebaliknya, hendaklah kita berusaha menterjemahkan niat untuk berbuat kebaikan itu dalam bentuk perlaksanaan. Kerana ganjarannya sangat besar. Walaupun kita tahu, ya, Allah Ta'ala itu maha adil, maha luas rahmatnya, maha pemberi terhadap ganjaran. Ya, jangan diremehkan. Tak apalah, aku niat buat jahat. Ya, tak buat, tak dicatat. Kalau buat pun hanya sekadar dicatat satu. Ya. Itu adalah pemikiran yang salah. Sehingga jika sesiapa yang memiliki pegangan seperti itu, maka dia seolah-olah, ya, menghina Allah Ta'ala, bermain-main. Ya, padahal dosa sekecil apa pun wajib dia padamkan, wajib dia jauhi, sebab dosa mengundang kemurkaan. Dan kita sekali-kali tak inginkan kehidupan ini ia berada di bawah kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaklah kita berusaha untuk berniat, ya, untuk berbuat kebaikan. Dengan itu kita akan sentiasa mendapat pahala. Cuba kita lihat, iaitu contoh yang diberikan oleh Nabi SAW terhadap orang yang berniat, ya, dia tidak berbuat, dari dua jurusan. Dalam sebuah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Abu Qabsyah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, "Innamad dunya li'arba'ati nafar." Ini telah pernah kita sebut, tapi sebab hadis ini sangat sesuai dengan tajuk hadis ini. Ya, sesungguhnya dunia ini diperuntukkan untuk, ya, 4 orang. Dunia ni, abdin razaqahullahu malan wa ilman. Ya, seorang hamba yang direzekikan oleh Allah Ta'ala malan, harta, wa ilman, dan ilmu. Fahuwa yattaqi, dan dia bertakwa padanya terhadap dua perkara tersebut. Ya, fahuwa yattaqi fihi rabbahu. Ya, wa yasilu fihi, dan dia menyambungkan hubungan silaturahim. Ya, fihi rahimahu. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan. Ya, dan dia mengetahui hak-hak Allah di dalamnya. Ya, jadi dia menunaikan 4 perkara, iaitu Allah berikan dia ilmu dan harta, kemudian dia bertakwa kepada Allah dalam hartanya. Ya, dia menyambungkan hubungan silaturahim, mengetahui hak Allah di dalamnya. Ya, kemudian fahuwa shadiqun niyah, ya, yaqul. Kemudian dia, ya, fahuwa shadiqu, dia benar dalam niatnya itu. Ya, dia benar dalam niatnya itu. Ya, baik. Bukan. Ya. Fahadha wa ya'lamu lillahi fihi haqqan. Ya. Fahadha bi afdalil manazil. Ya. Jadi dia adalah orang yang, ya,
paling baik kedudukannya di sisi Allah. Jadi orang yang pertama dunia, orang yang berada di dunia yang paling baik. Siapa dia? Hamba yang direzekikan oleh Allah Ta'ala dengan harta dan dengan ilmu. Kemudian dia bertakwa di atas keduanya. Ya, kemudian dia menyambungkan hubungan silaturahim. Kemudian wa ya'lamu lillahi fihi. Ya. Dia tahu dan tahu hak Allah di dalamnya. Maka orang tersebut ya memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Sebaik-baik kedudukan. Ya, afdal dia di sisi Allah. Kemudian orang yang kedua, wa 'abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu falam yarzuqhu malan. Satu lagi seorang hamba Allah rezekikan dia ilmu tapi Allah tak bagi dia rezeki. Dia ada ilmu tapi tak ada rezeki. Rezeki apa ni? Kekayaan dan sebagainya. Harta. Namun dia fahuwa shadiqun niyah, tapi niat dia benar. Ya, yaqul law anna li malan la amilta bi amali fulan. Ya, dia kata apa? Kalaulah aku ya memiliki harta seperti orang yang pertama tadi, aku pasti mengerjakan seperti apa yang dia perbuat. Ada harta, ada ilmu. Ya, ada ilmu boleh sampaikan, ada harta boleh infakkan dan sebagainya. Aku nak buat macam dia, tapi tak ada, tak dapat. Ya. Lalu ya, kata Nabi SAW, fahuwa biniyati fa ajruhuma sawa. Dan dia dengan niatnya itu maka dapat ganjaran yang sama. Dia tak memiliki tapi dia berniat sama seperti orang pertama, maka pahala dapat sama. Ini nak menjelaskan apa ni? Contoh terhadap ucapan Nabi SAW dalam hadis yang kita ambil faedah sekarang ini. Iaitu bahagian pertama, niat ya, dan berbuat. Niat dan tidak berbuat. Ini contoh. Ya, dia lihat orang tu ada harta, ada ilmu. Ya, dia ada ilmu saja tapi tak ada harta, tak boleh berinfak dan sebagainya. Niat. Maka niat dia, kalau aku kaya macam tu, aku nak jadi seperti dia. Maka dapat pahala. Ini dua kelompok manusia yang terbaik di dunia ini. Kenapa? Niat berbuat baik dan niat dan dia berbuat baik. Ya, satu niat dan dia buktikan dengan perbuatan. Satu lagi niat, dia tak boleh buktikan dengan perbuatan sebab dia memiliki batasan, kekurangan, tak mampu dia sebab dia tidak memiliki. Manakala golongan yang ketiga, wa 'abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman fahuwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin la yattaqi fihi rabbahu wa la yasilu fihi rahimahu wa la ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha bi akhbatil manazil. Ini kelompok yang terburuk. Siapa? Seorang hamba ya Allah kurniakan dia rezeki namun tidak diberikan ilmu. Ya, dia gunakan hartanya sewenang-wenangnya tanpa ilmu, boros, menggunakan untuk kejahatan dan sebagainya, sia-sia. Dia tidak bertakwa kepada Allah dan hartanya, tidak menyambung silaturahim dengannya. Ya, tidak bertakwa kepada Allah dan hartanya, tidak menyambung silaturahim dan tidak mengetahui bahawa Allah memiliki hak dalam harta tersebut. Kedudukan orang ini adalah yang paling buruk di sisi Allah. Ya, Allah bagi harta tapi dia tidak mengurus hartanya untuk jalan kebaikan. Bahkan dia melakukannya untuk kejahatan, kemaksiatan dan sebagainya. Dan dia tak jaga perkara-perkara lain. Ya, tak sambung silaturahim. Ya, tak mengetahui bahawa Allah memiliki hak dalam harta dia. Maka ini adalah orang yang terburuk. Allah bagi dia nikmat tapi dia tak syukur nikmat. Dia langgar pula perintah Allah. Baik. Golongan yang keempat, wa 'abdin lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman. Ni kelompok yang keempat paling teruk. Seorang hamba yang tak diberi rezeki oleh Allah juga tak diberikan harta. Dua-dua tak ada dia. Wala ilman. Fa huwa yaqul, kemudian dia berkata pula, "Lau anna li malan la amilta fihi bi amali fulan." Kalaulah aku ni dikurniakan harta seperti lelaki golongan yang keempat tadi tu, yang ketiga tadi, maka aku buat macam dia. Jadi dia niat nak buat macam orang tu juga. Padahal dia belum ada apa-apa. Ya, nak boros dan sebagainya. Fahuwa biniyatihi fawizruhuma sawa. Ya.
Maka dengan niatnya itu, maka kedua-duanya mendapat dosa yang sama. Jadi dua golongan yang beruntung, dua golongan yang rugi. Ini adalah contoh ya yang sangat terang bagi hadis yang ke-37 ini. Jadi berhati-hati dengan niat. Ya, sebab itulah berkata Abdullah Al-Mubarak rahimahullah, mengeluarkan satu kaedah agung yang berkaitan dengan niat. Apa kata beliau rahimahullah? Rubba amalin saghirin tu'azzibuhu niyah, wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyah. Ya. Betapa banyak amalan menjadi kecil disebabkan oleh niat. Ya, betapa banyak amalan menjadi besar disebabkan oleh niat. Itu dia. Ya. Jadi berhati-hati dengan niat. Ya, walaupun amalan itu kecil, tapi niat kita ikhlas kerana Allah, maka Allah beri ganjaran pahala yang sangat besar. Kita pernah sebut contoh orang yang membuang gangguan di jalan, sehingga dia ganjari pahala dengan masuk syurga. Ada orang melakukan amalan yang sangat besar, tapi niatnya tidak benar, riak kerana manusia, maka dia dihumbankan ke dalam neraka dalam wajahnya yang terseret. Siapa mereka? Amalan yang besar itu berjihad, dia bersedekah dan menuntut ilmu dan menyampaikan ilmu. Ini amalan-amalan besar. Jadi hendaklah kita berhati-hati, teliti dengan niat. Jadi daripada hadis ini, dapat kita buat satu kesimpulan yang sangat penting, betapa wajibnya kita menjaga niat, meluruskan niat, mengikhlaskan niat. Ya, apa saja yang kita buat semuanya adalah niat adalah kerana Allah, lillahi ta'ala. Sebab itulah kita diajar dalam beribadah dimulai dengan niat. Apa saja khusus yang berkaitan dengan ibadah dan selain daripada ibadah, contoh adat kebiasaan akan bertukar dan bernilai di sisi kita nanti akibat ganjaran yang Allah berikan dengan niat. Contoh, dalam ibadah sudah spesifiknya wajib kita melakukannya kerana Allah semata-mata. Ya. Dalam urusan dunia pun, adat kebiasaan yang kita buat boleh mendapat pahala bila kita berniat. Contoh, contoh kita mandi di pagi hari. Ya, kalau kita tidak berniat, maka mandi itu jadi kebiasaan. Mandi sebab apa? Nak menyegarkan badan, nak membersihkan badan. Sebab apa? Nanti nak pergi kerja. Tapi kalau kita niat mandi itu untuk selain pada kebersihan, untuk kita dapat menunaikan ibadah, menguatkan badan untuk kita beribadah, maka dapat pahala. Contoh, kita pergi masjid, singgah sekejap. Bukan nak solat. Kita pergi tu kita nak rehat, letih. Maka niat kita tadi untuk beristirahat. Maka tak dapat pahala. Tapi kalau kita niat masuk masjid, iktikaf sambil berehat, maka dapat pahala. Jadi niat ini serampang dua mata. Dalam urusan dunia dia dapat pahala dengan niat kerana ibadah. Kita bekerja, kalau hanya semata-mata dapat gaji, tak dapat pahala. Tapi kalau kita niat kita bekerja untuk menjaga diri kita daripada kehinaan, meminta-minta pada orang, sehingga boleh menyebabkan kita mencuri dan sebagainya, untuk mencari rezeki yang halal kerana Allah, maka dapat pahala. Maka begitulah penjelasan yang berkaitan dengan betapa besarnya peranan niat. Sehingga hendaklah kita sentiasa mengikhlaskan niat, bercita-cita. Niat ni adalah cita-cita dalam hati nak berbuat. Kita lihat orang, sebab itu dalam urusan akhirat kita bandingkan dengan orang yang berada di atas kita. Sentiasa ingin menjadi seperti mereka, walaupun ketika itu kita tidak mampu untuk melaksanakannya, namun kita telah mendapat ganjaran pahala di atas niat kita itu. Dalam Quran banyak sekali yang menunjukkan tentang kaedah ini. Contoh, Allah sebut di dalam Al-Quran tentang balasan yang sangat banyak ini. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ah. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim.
Perumpamaan permisalan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Dan pada setiap tangkai itu pula ada 100 biji. Allah menipatkan ganda bagi sesiapa yang dikehendaki dan Allah Maha Luas, Maha mengetahui. Jadi ayat ini menjelaskan tentang keutamaan menginfakkan harta di jalan Allah, berjihad. Ya. Daripada sebutir, katakan kita infaknya RM1. Kemudian daripada RM1 itu datang 7 tangkai. Ya. 7. Daripada 7 berkembang lagi, setiap tangkai itu ada 100 biji. Kalilah. Betapa banyaknya. Itu baru satu kebaikan. Belum lagi banyak sekali kebaikan-kebaikan yang kita buat. Ya, luasnya rahmat Allah, besarnya anugerah Allah. Jadi apa alasan untuk kita tidak berniat baik? Apa alasan untuk kita tidak merebut peluang untuk berbuat kebaikan? Jadi jangan remehkan. Ya, sehingga Nabi SAW sebut dalam hadis, jangan remehkan walaupun menunjukkan wajah yang ramah pada seseorang. Betul kan? Pahala boleh berlipat ganda dalam keadaan-keadaan tertentu. Ya, kalau dalam urusan dunia kita bukan main tak perkara yang berkaitan dengan ini. Betul kan? Sanggup dia berhabis duit, melabur. Tiba-tiba kena tipu. Sebab apa? Siapa yang simpan, yang melabur dalam bisnes ni, dalam perniagaan ni, dalam projek ni, ya, akan diganjari 120% keuntungan dalam tempoh 3 bulan. Oi, apa lagi? Dapat dividen 120% kali dengan pokok yang dia masukkan duit pelaburan. Ya, katakan dia masuk RM100. Berapa banyak tu? Dapat RM120 dalam masa 3 bulan. Siapa tak ada? Betul kan? Goyang kaki je, melabur. Dan ini di antara ciri khas pelaburan penipu. Betapa banyak manusia. Sebab apa? Sebab apa? Orang yang menipu ni dia pandai. Ya. Yang kena tipu biasa siapa? Bukan yang tak pandai. Orang yang tamak. Orang yang tak mengira halal dan haram. Yang dia fikir adalah duit dalam sekelip mata tanpa berusaha. Memang padan pun kena tipu. Sebab apa? Niat mereka itu sudah rosak. Dan orang yang menipu semuanya seperti itu. Dan orang yang ditipu mangsanya sama dengan dia, iaitu sama-sama berbuat kejahatan, sama-sama niatnya jahat. Jadi Allah bagi ganjari. Ya, dua-duanya rugi. Yang menipu akhirnya rugi. Bagaimana? Ditangkap. Ya, yang tertipu habis duit dia, tak dapat lagi dah. Sungguh Allah menjadikan perkara, ya, sebab pembalasan sesuai dengan perbuatan. Jadi sebab itu Islam melarang kita terlibat dalam perkara-perkara yang sama-sama, perkara yang ada syubhat, apatah lagi perkara yang jelas-jelas haram. Ya, tak masuk akal. Ya, melabur RM10 dapat RM100 dalam tempoh sebulan atau 2 bulan. Itu sebenarnya apa? Skema daripada scammer yang menggunakan modus operandi Pak Mantelo. Itu dia. Pak Mantelo dulu tu, dia lah pencetus dia. Jadi orang sekarang mengexpandkannya dalam bentuk kreativiti masing-masing. Yang peliknya orang sudah berjatuh berkali-kali. Dah banyak kes, tetap juga dia nak jatuh ke situ, tempat yang sama. Ya, itulah manusia tamak. Nak segera jadi kaya. Habis duit. Sampai terpaksa di antara mereka itu ditipu sampai apa? Terpaksa jual tanah. Sanggup jual tanah, sanggup buat pinjaman peribadi di bank. Akhirnya, ya, mereka terseksa hidupnya. Maka sebab itu hadis yang kita pelajari ini menjadi panduan. Ingat hadis tentang zuhud, qanaah. Itu semua nak jaga kita daripada tipuan manusia, tipuan hawa nafsu. Ya, berapa ramai manusia di luar sana yang sedang memasang jerat untuk menjerat orang-orang seperti ini yang tamak dunia. Ya, akhirnya yang dikejar tak dapat, yang dikendung berciciran. Ya, ibaratnya sudah jatuh ditimpa tangga. Jadi Islam mengingatkan kita, ya, betapa pentingnya melakukan amal-amal yang sahih dan soleh. Amalan penting. Baik. Jadi dengan ini, hadis ini akan menghindari kita daripada berbuat kejahatan, terjatuh ke dalam kejahatan, atau digiring kepada kejahatan. Masya Allah. Ya, sungguh hadis ini, ya, memberikan faedah yang sangat agung. Dan hadis ini sebenarnya sangat jelas.
Ya, sangat jelas, lebih jelas daripada matahari di siang hari. Dengan membacanya insya-Allah kita faham. Cuma dijelaskan dengan memberikan contoh-contoh untuk lebih menguatkan agar kita berjalan di atas jalannya yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kesimpulan akhirnya daripada hadis ini memberikan dua faedah yang sangat agung, iaitu menunjukkan bahawa betapa luasnya rahmat Allah taala kepada pelaku-pelaku dan juga orang-orang yang memiliki niat untuk kebaikan. Jadi menjelaskan ketentuan atau ketetapan balasan baik dan jahat adalah mutlak milik Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan membalas dengan penuh keadilan. Dan menunjukkan bahawa setiap perbuatan akan ada pembalasan. Dan perbuatan manusia datang punca utamanya daripada dua jalan, iaitu niat yang ada di hatinya dan perbuatan yang dibuktikan dengan seluruh anggota tubuh badan. Dan sungguh hadis-hadis ini sangat berkaitan dengan hadis-hadis yang datang sebelumnya. Maka hadis ini melengkapkan hadis-hadis yang telah kita jelaskan sebelum ini. Jadi semoga Allah Ta'ala menjadikan kita orang-orang yang diberikan hati yang bersih, sentiasa memiliki keinginan dan kemahuan untuk melakukan kebaikan. Walaupun dalam perkara-perkara yang kita tidak mampu lakukan seperti yang orang lain mampu, namun hendaklah kita memiliki niat untuk jadi seperti mereka. Contohilah orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik, orang yang bertakwa, walaupun kita tidak mampu menyaingi mereka atau menyamai mereka. Namun dengan niat itu menundukkan posisi kita di sisi mereka sama, iaitu dengan mendapat pahala yang sama. Adapun kedudukan tetap mereka jauh daripada kita. Betul kan? Sebab mereka bukan hanya berniat tapi berbuat. Jadi tak akan sekali sama kedudukan orang yang hanya berniat tidak berbuat dengan orang yang berniat dan berbuat dalam jurusan kebaikan. Tak akan sama. Sebab itu Nabi SAW sebut tadi 4 golongan dunia ini diperuntukkan. Yang pertama, berilmu, berharta dan dia bertakwa di atasnya, dia menghubungkan silaturahim dan dia tahu ada hak dalam harta itu, maka dia nombor 1 kedudukannya. Yang kedua, dia memiliki ilmu, tak diberi rezeki, tapi dia memiliki niat yang sama seperti kelompok tu. Dia dapat pahala sama, sawab, tapi tak sama kedudukan dari segi kedekatannya dengan Allah. Contoh, para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam tak sama kedudukannya dengan para sahabat. Betul kan? Tak sama. Para sahabat juga kedudukannya tak sama dengan para tabi'in. Begitulah seterusnya. Semuanya didahului oleh sejauh mana awalnya mereka. Sebab itu orang yang paling awal masuk Islam tak sama dengan orang yang masuk Islam kemudian. Sebab itu muhajirin diutamakan daripada ansar, kerana mereka yang lebih dulu. Ketika mana kesulitan, mereka adalah perintis menghadapi pelbagai dugaan dan ujian yang sangat berat. Yang datang kemudian, ujiannya dah mudah. Ibarat orang yang meneroka hutan. Yang mula-mula meneroka paling sulit, paling payah. Dia terpaksa meredah hutan, menebas, memotong, menebang pokok. Buat jalan, dia dah buat jalan. Orang lain datang lalu saja jalan, lebih mudah, betul kan? Tak ada rasa payah menikmati. Dia dulu susah payah, pahit getir. Macam-macam dihadapi. Yang datang, orang datang kemudian hanya lalu saja jalan itu, guna saja. Kemudian dia tebangkan seluruh hutan. Kemudian dia bangunkan cucuk tanam pohon. Kita yang datang kemudian hanya menikmati buah yang gugur. Seperti mak ayah kita tanam pohon durian, pohon kelapa dan pelbagai. Kita besar-besar, dah ada pokok durian, dah tengok bunganya dan memetik hasilnya. Takkan sama pahala kita dengan ayah kita. Kita makan buah durian manfaat, tak sama pahala kita dengan orang yang menanam tersebut. Maka jadilah orang yang terdahulu dalam berbuat kebaikan, maka pahala dia akan berterusan. Selagi mana dinikmati oleh orang yang datang kemudian, maka dia akan dapat pahala yang tak terhitung. Masya Allah. Baik, itu saja faedah-faedah penting dari hadis ini, kerana hadis ini sebenarnya melengkapkan penjelasan hadis-hadis yang sebelum ini. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita berada pada kelompok yang pertama dan tak sekali-kali berada pada kelompok yang kedua. Walaupun berniat tak ditulis, tak dicatat dosa, tapi kita tidak ingin sekali hati kita memiliki niat untuk melakukan kejahatan. Kerana itu tandanya hati sedang sakit. Hendaklah kita berada pada wasiat Nabi SAW, iaitu faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilatan wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu azza wa jal indahu ashra hasanatin ila
ila sab'i mi'ati di'fin ila ad'afin kathirah. Ya. Jadi kita termasuk, hendaklah kita berusaha untuk memasukkan diri kita sentiasa sepanjang masa selagi hayat di kandung badan, iaitu ucapan Nabi SAW, barang siapa berniat berbuat kebaikan namun tidak mengerjakannya, Allah menuliskannya sebagai kebaikan yang sempurna di sisinya. Jika dia berniat berbuat kebaikan kemudian mengerjakannya, Allah Azza wa Jal menulisnya di sisinya sebagai 10 kebaikan sehingga 700 kali kebaikan, sehingga berkali-kali ya ganda kebaikan banyaknya. Semoga kita termasuk dalam bahagian yang pertama ucapan Nabi SAW, dan dijauhkan kita daripada ya memiliki niat untuk berbuat kejahatan, niat jahat dijauhkan, apatah lagi untuk menterjemahkan niat jahat itu dalam perbuatan. Semoga Allah menjauhi kita daripada bahagian yang kedua. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur, kita akan masuk hadis yang ke-38 pada malam ini, iaitu tentang sifat ya keutamaan tentang wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kekurangan, kesilapan, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita kesemuanya. Semoga Allah menghimpunkan kita di negeri akhirat nanti di dalam syurga Firdaus, ya bersama dengan pengarang kitab ini yang besar jasa daripada kita, Imam An-Nawawi rahimahullah, bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.